Siapakah ulama salaf yang menghukum istighatsah sebagai syirik akbar mukhrijun anil milah Ibnu Aqil menyebutkan ya Ibnu Aqil apa menyebutkan. Apa, apa petikan beliau okay. sebab kadang-kadang mudah kita kata menyebutkan yang dimasukkan lain Alangkah ke posting Facebook Ustaz aku pun dizalah fahami Dan yang kedua uh, mungkin, boleh uh, nak <coughs> nak sebutkan nas ke uh, tapi uh, tidak menjawab soalan lah kerana uh, saya menjawab Ibnu Aqil kalau nak saya bawakan nas boleh. Tetapi okay. soalan dia adalah siapakah ulama salaf? Tak tak sampai perasan tak Ibn Aqil bukan ulama salaf? Ibn Aqil telah mendahului mereka. Ibn Aqil bukan ulama salaf ya. Soalannya siapakah ulama salaf? Sebab Wahabi selalu mendakwa kami adalah salafi. Salafi adalah pengikut salaf. Jadi kita dalam bab istirahat kita nak ikut pada salaf. Siapa ulama salaf yang menghukum istirahat adalah syirik? Istighosah tidak dihukum sebagai syirik kerana pada zaman awal ia tidak berlaku hanya yang berlaku adalah mereka meminta dengan pergi ke kubur Nabi Daniel itu pun dibantah oleh Umar bahkan ada sahabat yang lebih keras daripada itu sehingga ada pandangan Abdullah bin Mas'ud bahawa orang setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat assalamu alayka ayuhan nabi ditukar kepada assalamu ala nabi assalamu alayka ditukar tidak mensyirikkan assalamu alayka sekarang ni kita berbincangkan tentang mensyirikkan istighasah kalau dikatakan tidak berlaku tidak akan diriwayatkan dalam Fathul Bari oleh Al Imam Ibnu Hajar Asqalani tentang istighasahnya seseorang pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah istasqi li ummatik wahai Rasulullah mohonlah To, uh, mintalah tolong mintaklah hu, tolong minta hujan buat umatmu istisqi bukan isqi ya yeah. istisqi bukan isqi ialah istisqi kan minta itu pada orang mati uh, ustaz tahu kan beza istasqi dengan isqi ya yeah. istisqi adalah tolong minta hujan Habib mengatakan tidak boleh minta tolong dengan orang mati sekarang orang itu minta tolong rasulullah untuk minta hujan kenapa tidak tidak minta tolong kepada orang yang hidup Muhammad bin Rahab tidak mengkafirkan minta tolong doa. Istasqi pada pandangan Muhammad bin Rahab tidak kafir. Hidup. Ustaz Salman jangan buat lupa. Saya sebut orang orang Wahabi memang tidak mengkafirkan minta tolong dengan orang hidup. Ustaz Salman tolong doakan saya ya boleh. Tapi kan Rasulullah SAW dalam keadaan dia telah wafat. Wahabi kan tidak membenarkan bahkan Syekh Ibn Bas dalam ta'liq kepada kejadian tersebut mengatakan ma fa'ala hadzal rajulu batilun wa wasilatun ila syirki. Wasilatun ila syirki. Kalam Umar wasilatun ila syirk bukan syirk. Ya. Yeah wasilah ila syirki hadza hal hadzal kalam sayyidina umar sayyidina umar bila dapat berita itu ada salaman berkata ini wasilah ila syirki baik tidak ada wasilah kan? ila syirki bukan syirk Ya. Yeah. dan Muhammad bin Abdullah bin Abdullah sayyidina umar minta sayyidina umar, tidak apabila mendapat perkhabaran tersebut sayyidina umar kan salah sahabat nabi adakah sayyidina umar mengatakan ini wasilah ila syirki sebagaimana yang dikatakan oleh Syaib bin Bas riwayat itu bermasalah ah ha, itu pandangan wahabi biasa okay, teruskan tapi ustaz salman bukan wahabi ya kita kan penilaian Syaib Albani Syaikh Imam Mamdud telah menilai dan menolak kononnya dakwaan tentang Malik Ad-Dari itu telah dijawab dengan dengan Syafi. Gocali kalau mereka masih berdegil itu cerita lain. Okey. Dan lebih menarik selalu kalau kita bentangkan eh, ini dalil-dalil selalu mereka kata oh riwayat itu bermasalah, riwayat itu daif. Tetapi mereka sendiri satu dalil pun tidak ada. Mereka nak kita bawa dalil yang sahih yang kuat dan di sisi ramai para ulama tidak mempertikaikan bahkan Ibnu Hajar sekali ini tidak mempersoalkan riwayat tersebut. Sekarang ini yang mengharamkan Haram itu kan hukum. Dari kita sepakat, uh, saya, Ustaz Salman yang bukan wahabi, dan juga wahabi, sepakat bahawa agama terbina di atas dalil. Yes. Hukum haram adalah yang hukum. Puanku. Jadi, saya pernah tanya dalam musyarat, dan saya rasa Ustaz Salman me mengikuti musyarat tersebut melalui live, itu ada atau tidak dalil yang mengharamkan istirahat bil amwat. Lalu yang ditanya menjawab, Uih, kalau dalil banyaklah dalam Quran semua. Tapi Allah apabila saya ta meminta, saya meminta dalil, tidak ada seorang pun ahli musyarat yang membawa dalil maharakam istirahat. Sebaliknya spin kepada, oh kalau macam tu, bolehlah minta tolong dengan pokok seolah-olah wali sama dengan pokok. Alasannya kerana pokok tidak berdosa. Ya, ya, banyak yang tidak berdosa. Mikrofon juga tidak berdosa. Tetapi tidak berarti masyarakat sebagai sebab untuk kita meminta tolong kepada benda-benda ini. Tapi kalau handphone telah didesain dengan apa, kita boleh. Uh, Siri, please help me, please this and that. Itu lain kerana dia asbab. Ya. Yeah. Jadi sekarang ini Ustaz Saman cuba membawa dalil tadi silakan. Wala wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk. Baik. Sadaqallahul azim. Al-Quran sisa betul. Tapi tafsiran terhadap Al-Quran itu adalah ciri yang saya sebutkan khawarij yuharrifuna ta'wilil kitabi was sunnah. Manakah ulama salah pada sekurang kurangnya pada tafsir yang muktabar menafsirkan tad'u di situ sebagai talabul Raus, meminta pertolongan. Tak ada. Oh, di situ ditafsirkan oleh ulama' muqtabar sebagai ta'bud. Bukan kita kata tafsir muqtabar. Kalau menyembah kepada selain daripada Allah, itu sepakat. Kita menolak menyembah kepada selain daripada Allah. Kalau dikatakan meminta tolong adalah sebagai menyembah, maka tidak ada beza meminta tolong kepada orang hidup atau kepada orang mati. Kerana, kalau dikatakan al satu bil-amwad, syirkun.